kod ralat H11, komunikasi unit dalaman atau unit luaran yang tidak normal. Kod ralat H11 boleh disebabkan oleh kerosakan pada PCB unit dalaman atau PCB unit luaran, pemasangan wayar yang salah, wayar penyambung di antara unit dalaman dan unit luaran terputus, ralat dalam penghantaran isyarat di antara unit dalaman dan unit luaran kerana gangguan pada bekalan kuasa. Sediakan alatan yang diperlukan untuk memeriksa kod ralat ini. Periksa sambungan wayar unit dalaman dan unit luaran. Buka papan terminal unit dalaman dan unit luaran. Periksa sambungan wayar di antara unit dalaman dan unit luaran. Adakah sambungan wayar bermasalah? Jika bermasalah, betulkan sambungan wayar unit dalaman dan unit luaran. Pastikan sambungan wayar ketat dan selamat. Pastikan setiap wayar tiada masalah. Cara periksa pada unit luaran. Jika sambungan wayar tidak bermasalah, tanggalkan sambungan wayar di terminal 3 yang terletak pada unit luaran. Ukur voltan di terminal 2 dan 3 yang terletak pada unit luaran. Pastikan bacaan VDC berada di antara 20 sehingga 70 VDC. Jika tidak, gantikan PCB unit luaran. Jika bacaan VDC normal, sambungkan semula wayar terminal 3 dan ukur voltan di terminal 2 dan 3 yang terletak pada unit dalaman sekali lagi. Adakah bacaan VDC berada di antara 20 sehingga 50 VDC? Jika tidak, gantikan PCB unit dalaman. Cara periksa pada unit dalaman. Jika sambungan wayar tidak bermasalah, tanggalkan sambungan wayar di terminal 3 yang terletak pada unit dalaman. Ukur voltan di terminal 2 dan wayar komunikasi yang terletak pada unit dalaman. Pastikan bacaan VDC berada di antara 20 sehingga 70 VDC. Jika tidak, gantikan PCB unit luaran. Jika bacaan VDC normal, sambung semula wayar terminal 3 dan ukur voltan di terminal 2 dan 3 yang terletak pada unit dalaman sekali lagi. Adakah bacaan VDC berada di antara 20 sehingga 50 VDC? Jika tidak, gantikan PCB unit dalaman. Padamkan kod ralat daripada memori penyaman udara. Pastikan penyaman udara berada dalam keadaan standby. Tekan dan tahan butang auto pada penyaman udara selama 5 saat sehingga bunyi beep kedengaran. Tekan butang check selama 1 saat dan lepaskan untuk mendengar bunyi beep, memori kod ralat telah dipadamkan. Panasonic.